akan mengambil Beatrix sekarang. Dan Pakcik akan memilih. Ha, ini dia hero baru. Eh, skin baru. Kejap Pakcik print skin. Yang ini most damage. Most damage. Nah, itu dia. Dengan tu pakcik. Apa nama tu? Kalau nak tukar. Tapi pakcik tengok nanti. Dia tukar-tukar senapang tu kan? Apa nama? Need backup. Need backup. Itu tukar-tukar senapang kan? Tunjuk kat pakcik eh. Macam mana nak tukar senapang kan? Skill satu. Punya yeah, okay. Yeah. Lain. Dia ada tempat tukar senapang tu kan? Dengan kat tepi dia, tu dia kan? Yang dekat kotak. Dia yang kat kotak tu kan? Tukar barang yang empat tu kan? Tekan itulah. Nanti nak tekan itu. Pakcik nak print screen. Boleh takkan tak boleh. Alright. Kita akan berhasil sekarang. Kita punya lawan kita Karina cok. Ada Odette, Karina, Izzaz ni cok. Tak ada emblem cok. Kenapa emblem pakcik? Alah, habis tu. Boleh lah kan? Bukan Inspire ke? Tak. Tak. Beatrix. Cakap. Tak datang tadi. Beatrix memang basic attack dia dah laju cik. Takpelah. Basic attack dah laju. Hai, lambat pula. Ni pakcik takut. Zaz ni takut juga. Menjengkilkan juga Zaz ni. Dengan Karina. Pakcik gunung dia. Okay, sekarang pakcik need backup. Tapi sebenarnya need backup. Oh, need backup. Yes, pastilah. Kalau pakcik dah tekan, dia ada cooldown. Oh, dia ada cooldown. Need backup tu. Okay, pada permulaan need backup. Kalau need backup, dia tekan ni. Backup tu dia boleh tukar-tukar senjata sebenarnya. Oh, habis apa dia? Apa kelebihan dia, cong? Dia bukan tekan. Pakcik terus tekan. Dia ada cara dia, pakcik. Susah. Tak apa, nanti kita tengok macam mana need backup. Takkan awal-awal nak need backup kan? Tak backup nanti kan. Kita tunggu yang juga. Macam kita tengah war-war tu, kita ni backup. Iya, tengah. Habis? Dia buka kotak, tukar senjata je. Baik. Pakcik nak tukar senjata, time bukan war tau. Oh, okay. Time tukar sebelum. Semestinya. Kalau tidak, jadi Angela lah, cok. Terciduk situ. Oh, jaga Angela. Nak masuk-masuk tengah-tengah war, masuk orang. Memang habis. Tengah-tengah tengok yang paling sakit lah apa cok? Yang paling sakit bom-bom ni sakit tak? Sakit. Tapi dia tak kena. Ha, dia paling sakit sniper lah. Kalau sekali kena lebih dari separuh yang turun. Ha, need backup. Need backup ni apa jadi? Ya, dia tukar senjata. Tukar senjata je lah. Okey, baiklah. Ni Odette ni, ni Odette Reese ni geram lah aku. Odette ni macam Reese punya Odette ni. Dia kena bantai Odette ni. Alamak. Pakcik poking diorang. Pakcik tahu poking apa poking? Tak tahu cok. Cok pakcik punya need backup. Ha ni bau betul. Ha ni backup. Okay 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 okay. Sekejap. Ha tu sniper pakcik. Okay pakcik. Ni sniper. Ni lagi sakit lah. Ni sakit tapi dia kena aim sendiri. Dia tak auto aim. Oh. Macam flame shot. Dia pakai flame shot. Flame shot. Baik. Itu machine gun pakcik pegang tu. Jom saya boleh kurung ni, Mel. Ni bantai ni. Alti. Alah. Jap. Pakcik sayang alti. Nak bom dulu, nak tukar bom. Jangan tukar bom tewa tu, mana kata. Ya, pakcik tu yang sakit sayang alti tu. Dia kalau sakit tewa, machine gun alti. Baiklah. Sebab alti dia sembuh banyak semua. Baik. Vuh boleh bunyi lagi. Okay, ni apa nak, ni team pakcik nak most damage tau. Bagi pakcik kill boleh? Boleh. Takkan, tak boleh. Pakcik tu permingin. Saja je lah nak bagi, nak menambah-nambah sikit. Semua aja. Tolong. Ni. Tigreal ni, jangan dicekup gitu dah. Pakcik, gelojo, eh? Bukan gelojo, cok.
Kadang-kadang tak tahan, cok, tengok depan mata. Balun lah lagi. Eh, Samusa Jasa mana suaranya? Ada. Kenapa Samusa senyap dia? Tembak dia ni. Cuba nyanyi lagi lagu. Eh, besar cok, raksasa si Zaz ni. Oh, sakit tu miau. Tengok kata itu. Tengok kata itu. Ya, ya, ya. Ni pakcik nak bunuh lah si Zaz ni. Tapi tak boleh, cok. Ni jap pakcik nak ambil emas dulu. Ah, ada tegri lagi. Alah, belakang ada manusia. Eh, manusia pula. Dia balang. Ui, tembak cok. Alamak, siapa mati. Dah. Okey. Ada kehidupan. Nak mati biarkan mati. Okey, itu dia. Need backup. Pilih. Okey, ada. Ni backup. 5531. Jap. Okey, jap pakcik nak angkat. Kita kena tolong mati juga tau. Gagal. Okey. Alright, dah. Okey, pakcik gerak. Pakcik juga atas. Gerak. Okey, pergi atas. Boleh. Bunuh lagi. Ah, jap. Sabarlah, telefon. Alti, please. Ah, boleh jap. Okey, ni bunuh. Ni, tembak, mishingan. Eh, tembak. Ah, ni baci bantai. Yes. Mini. Satu lagi, mini. Tolong. Satu lagi. Tekan satu skill satu. Yes. Save boleh tak? Tak ada. Mana tak nampak pun. Ada kat bawah kalau nak. Oh, tak nak lah. Jauh sangat. Pakcik dah beli BOD, cok. Memang auto lah. Banyak lah. Pakcik buat Demon Hunter Sword. Memang alah, kat mana pula Demon Hunter Sword tu? Ah, memang ada dekat dalam list, pakcik. Memang ada item ni. Asli bateri. Mesin ni macam pancut, pakcik. Hah? Pancut? Astaga. Astaga, miau. Hai, jap. Terima kasih, Mancung. Mancung masuk. Mancung, terima kasih. Merchandise. Bukan. Pakcik, rasa macam dia cepat. Alah, Odeh tak guna. Habis macam mana? Ni, Zaz ni, dia bertukar menjadi raksasa. Ini tak hikit pada pancik tu. Ish, miau. Mau jaga. Tahu nak pancik. Mana ada? Dah rezeki. Macam mana? Aduh, pakcik terkeluar grup. Lah, terkeluar grup pula. Orah. Siapa? Si Papa. Kejap korang, pakcik fokus buat tas tau. Kejap je. Allahuakbar, mati pula. Okey, kurang-kurang masih naik. Silvana. Okey, cocok. Ya. Satu lagi. Alamak, ni kenapa? Ni kenapa stuck? Aduh. Okey, double kill satu lagi. Oh, tak ada. Pakcik dapat. Ya, tak. Tadi macam stuck sini. Ni satu lagi. Alah, lambatlah pula ulti dia, cok. 19. Ni je kat dalam lorong kegelapan. Pakcik rapat dengan saya. Baik. Ni pakcik. Baik. Pakcik tembak lagi. Tembak. Naga. Satu lagi. Dah matilah. Tadi yang bunuh saya naga. Jangan bunuh. Alamak, habis mati. Tolong. Odet. Jalah. Macam mana pakcik dibiarkan kesorangan di situ? Sakit, cok. Damage dah. Tak ada otak. Ijulah, cok. End lah, cok. Kenshin. Kasih end, Kenshin. Baik, bos. Bodoh. Apa yang bodoh tu? Tak baik. Kan. Pistol saya ni. Pistol kamu? Aduh, apa? Pistol kat mana tu? Salahkan pahit dia lah. Okey. Dekat mana? Jangan seluar dia. Astagfirullahaladzim. Miau. Allah Akbar. Jom pakcik. Saya tolong pakcik ikat enemy. Baik. Tolong. Jap, pakcik akan bersama-sama. Ni. Tolong. Lemahkan dia. Ni, tolong. Pakcik tak ada backup. Estes. Terpenjara di situ. Alti Estes. Tolong. Ni apa nama tu? Odet ni kau hajar, dia dah buka. Kejap. Kejap. Satu lagi. Shutdown, chok. Oi, triple kill, chok. Ya, satu lagi. Medic. Tolong. Satu. Yes, medic.
Yes. Go go sini pasti. Mana tu dapat save shit. Ye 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 ye. Mana dia? Dia dekat mana? Kenapa dia bersembunyi? Oh ni dalam tower. Lah, tak boleh barbar ke? Dah lambat lah. Dah lambat cok. Dah lambat. Ha, tembak pergi. Tembak. Ah, tolong. Ha, selamat cok. Selamat jap ni Zaz ni, Zaz ni ter. Mana ni? Okey. Oh, lupa dia miau. Okey, korang end je lah korang kat atas tu. Tolong korang. Pakcik dah tak tahan dah ni. Nak end dah ni. Pakcik dah tak tahan dah. Samosa lah end kan. Samosa kan banyak. Ni. Berbayang. Minta dah arti. Miau fleeting time please. Ah, satu lagi. Satu lagi. Alah tak dapat. Weh. Jap, tadi macam mana? Eh, kalau macam ni pakcik main sniper ni je lah cok. Sakit cok sniper ni. Ini machine gun. Sniper main sakit tapi susah nak kena. Ini bukan sniper ke? Ini machine gun. Oh, sniper yang halus tu. Sniper yang satu-satu tu. Nama sniper. Okay, pakcik. End je lah. Tekan. Du. Backup, pakcik. Alti, terus alti. Ya. Yeah. Yes, man. Done. Pakcik dapat 2 MVP. Wah, MVP lagi. Terbaiklah MVP korang. Tak korang kesian kat pakcik. Cainlah. Pakcik nak tengok jap dari segi most damage. Kalau dah MVP mestilah most damage dia. Padu kan. Aku most damage. Wah, warna merah most damage. Pakcik nak tarik nak ambil tarikh jap. Satu lagi last untuk yang animal. Korang rasa pakcik sesuai main binatang apa? Roger ke? Binatang. Ha? Oh, ada Roger eh. Jap, pakcik nak tengok apa dia punya. Roger apa? Monyet kan? Sun pun okey, Sun. Tak tahulah. Roger? Kejap, nak main Roger. Tu dia ada apa eh? Tekan. Kejap eh, nak main. Eh, alamak, pakcik terlupa nak letak dia punya ni lah. Gambar? Dia punya gambar, cok. Gila lah. Astaga, kena buat semula ke? Tak boleh edit je ke? Itulah, cok. Letak ni lah gambar. Lupa nak letak gambar lah. Astaga, semula kat si. Tak apalah, cok. Letak je kat sini lah. Haa. Sini. Lah, dia ulang. Tak apa, lupa nak letak gambar, cok. Apa dia tak tahu. Dia tak tahu pasti. Dia tengok ujung-ujung je. Kita borak-borak dulu. Kita borak-borak sini kan. Ben ada, Minato ada. Betul. Borak-borak aja. Cerita atas ni. Pakcik nak main apa ni? Untuk yang ada binatang. Main apa? Main miau je lah. Dia ada Akai, Ben, Cloud, Digi yang boleh double kill. Kaja, Ben. Ada Kaja, ada Minito, Nana, Fasha, Irritail. Nana lah. Popol and Koopa, Roger, Sun dan Yuzong. Okey, pakcik akan ambil Ben. Boleh tak? Pakcik pandai main Ben. Boleh. Ambil lagi ke? Tapi kan, arah-arah ni tak invalid lah, cok. Sebab pakcik punya ni tak letak gambar ni, cok. Tak sedia apa? Kejap, pakcik nak kecilkan muka pakcik ni. Dah berkira dah. Okay, dah. So, pakcik nak ni jap, ambil rakaman jap. Equip balik. So, pakcik punya ni. Pakcik ni dah tunjuk dah. Ini skin terbaru untuk Beatrix. Okay, dah. Dah okay ni. Okay, sekarang kita akan pergi dekat seterusnya. Last korang. Terima kasihlah korang. Tanpa korang. Siapalah pakcik? Yelah. Pakcik. Yelah, kalau diorang tak tolong pakcik, jenuh lah aku main dengan public. Main dengan Toha 500 kali. Tak menang kan? Oh, kau dah habis tu. Cepat, cok. Ha? Tak boleh.
Otak mengloading guys. Okey, pakcik kan pakcik dah kutuk saya. Pakcik dah kutuk saya, saya maju. Pakcik kan gurau. Kamu kan selalu gurau dengan pakcik. Oh, orang gurau dengan kamu tak boleh. Ah, yang kamu gurau dengan orang boleh. Ah. Macam dia kata, dia paling set, paling set. Aku kena Nabil lah dia kata. Kan. Boleh tak suka Nabil lah. Ah, tu betul. Okey dah. Jom Riz. On. Riz, kamu punya room ni terbaik eh Riz. Tak menyakitkan hati ah room ni. Saya si macam nak roll tu baik banget. Ha. Bagi pak cik hyper boleh tak? Sebab boleh pak cik dapat ni. Jangan pak cik nak tengok apa tajuk dia. Tak boleh. Ah, pak cik kena ambil enemy to kill enemy. Jadi bila dah low sikit pak cik bagi jerung, dia akan double kill. Pak cik gambar kan letak satu. Ah, ni tak ada gambar. Ni tak payah gambar. Okay. Ini animal challenge. Bermain bersama hero yang ada binatang. Inilah dia hero yang paling banyak binatang. Nak ambil epic tak cok? Nak pakai jelah epic ni. Nampak meletup sikit. Epic tu tak mana boleh beli. Ha? Ada skin trial? Nah, itu betul-betul trial. Trial jelah cok.